Salam sejahtera kepada seluruh warga Malaysia. Terima kasih masih berada di channel ini. Bagi mereka yang baru bergabung di channel ini, silakan subscribe, like, comment, share supaya Anda tidak akan ketinggalan info-info yang saya akan sampaikan di channel ini. Berita hari ini saya mau kongsikan kepada Anda, berita Sinar Harian, Game On, KJ beri isyarat jelas, tanding jawatan Presiden UMNO. Syah Alam, bekas Ketua Menteri Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin Abu Bakar pada Selasa secara jelas telah memberikan isyarat bahwa beliau akan bertanding mencabar kedudukan Datu Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi sebagai Presiden dalam pemilihan parti itu. Pernyataan tersebut sedikit berbeza berbanding sebelum ini yang seakan berselindung apabila ditanya mengenai kemungkinan bertanding bagi jawatan nomor satu parti itu. Beliau sebelum ini hanya memberikan respon agar semua pihak menunggu apa tindakan selanjutnya apabila diajukan soalan oleh pengamal media. Sekiranya jawatan tersebut dipertandingkan, ia merupakan kali kedua Khairi menawarkan diri bertanding bagi jawatan berkenaan selepas 2018. Dalam pada forum anjuran di Singapura, bekas Menteri Kesehatan itu turut menyatakan bahwa beliau atau sekutunya akan terus menyokong Datu Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri sekiranya terpilih sebagai Presiden UMNO dalam pemilihan parti akan datang. Jelas Khairi wujud kebimbangan sekiranya berlaku perubahan dalam kepimpinan UMNO yang boleh menyebabkan ketidakstabilan politik dan kejatuhan kerajaan. Satu lagi langkah, Siraton, satu lagi kerajaan akan masuk dan seorang Perdana Menteri baru mengangkat sumpah. Loke Menteri Pengangkutan Anthony Loke Xiao, saya ingin katakan dengan jelas di hadapan semua orang di sini, jika saya atau sekutu saya memenangi jawatan presiden, memenangi kepimpinan parti, kami akan memberikan sokongan kepada kerajaan perpaduan, kepada Anwar Ibrahim dan kepada Anda. Katanya sambil mendapat tepukan gemuruh orang ramai. Forum berkenaan turut dihadiri Anthony yang juga merupakan setiausaha agung di EPI. Menurutnya lagi, pemilihan UMNO yang akan datang adalah segala-galanya dengan parti perlu diperbarui, relevan dan berehat dengan tenang. Khairi sebelum ini mendesak Ahmad Zaid mengambil tanggung jawab melepaskan jawatan susulan keputusan buruk UMNO pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15 yang menyaksikan parti itu hanya menang 26 kursi parlimen. Bagaimanapun Ahmad Zaid dalam respon balasannya menerusi komen di salah satu hantaran bekas ahli parlimen Rembau itu meminta Khairi bertenang dan memaklumkan bahwa pemilihan parti bakal berlangsung dalam tempo 6 bulan selepas pilihan raya. Dalam perkembangan terbaru, ahli parlimen Bagang Datu Seri bersedia dicabar oleh mana-mana pecalon dalam saingan kedudukan jawatan nomor 1 UMNO pada pemilihan akan datang. Salam sejahtera. Terima kasih masih berada di channel ini. Bagi mereka yang baru bergabung di channel ini, silakan subscribe, like, comment, share supaya Anda tidak akan ketinggalan info-info yang saya akan sampaikan di channel ini. Berita hari ini saya mau kongsikan kepada Anda daripada berita harian. Anwar Restu Haji Jis sebagai Ketua Menteri Kota Kinabalu. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata beliau merestui Pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS Datu Sri Haji Jinor sebagai Ketua Menteri. Ya, saya merestui beliau. Beliau adalah Ketua Menteri, katanya. Anwar berkata demikian ketika ditanya pemerintah sama ada beliau merestui pentadbiran Haji Ji selepas mengadakan pertemuan di kediaman rasmi Ketua Menteri Sabah di Sri Jegaya di sini malam tadi bagi merungkai kemulut politik yang sedang melanda negeri ini. Yang turut hadir ialah Timbalan Perdana Menteri Datu Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi, Haji Ji dan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun yang menyokong Haji Ji. Mengulas lanjut, Anwar berkata beliau berterima kasih kepada Haji Ji dan semua pihak berkaitan kerana mendengar pandangan dan usaha menyelesaikan kemulut politik di Sabah.
Kita mau kerajaan Sabah yang kuat bawah kepimpinan HJJ. Esok hari ini satu rang undang-undang RUU penting untuk mengembalikan hak Sabah melalui pembentangan Menteri Kabinet Persidangan Dewan Undangan Negeri. Ini satu perubahan yang besar. Bagi saya, ini adalah keutamaan. Beri peluang kepada Ketua Menteri untuk bincang dan mencari satu formula terbaik untuk kebaikan Sabah, katanya. Terdahulu selepas mengadakan pertemuan tertutup lain, Anwar menjelaskan keputusan berhubung kemelut politik di negeri ini berbeda dalam tangan pimpinan Sabah sendiri. Perdana Menteri berkata beliau hanya mampu memberi nasihat dalam usaha mengatasi isu berkenaan, namun menyifatkan keadaan kini sudah semakin baik. Katanya beliau dan Ahmad Zaid mencari formula yang baik untuk jalan penyelesaiannya. Pengerusi BN Sabah Datuk Seri Bong Mokhtar Radin yang juga presiden, yang juga pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri, ketika ditemui pemberita pula berkata pihaknya sudah memberi pandangan negeri, pandangan mengenai kemelut politik di negeri ini pada pertemuan dengan Anwar di Sutera. Salam sejahtera. Terima kasih masih berada di channel ini. Bagi mereka yang baru bergabung di channel ini, sila tekan subscribe, like, comment, share supaya Anda tidak akan ketinggalan info-info yang saya akan sampaikan di channel ini. Berita Malaysia kini. Kes leweng RM92.5 bilion silakan siasat tapi jangan jadikan hela politik, Ahmad Faizal. Timbalan Presiden Bersatu Ahmad Faizal Azamu berkata Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM perlu menyiasat secara menyeluruh berhubung kes membabitkan penahanan seorang ketua bahagian Bersatu Wilayah Persekutuan. Ini berlaku selepas Ketua Pesuruhjaya SPRM Azman Baki mengesahkan penahanan seorang lelaki berusia 42 tahun berhubung dakwaan penyelewengan RM92.5 bilion yang diperuntukkan untuk piket rangsangan ketika pandemik COVID-19 sewaktu pentadbiran terdahulu. Menurut laporan The Star, Ahmad Faizal berkata dia berasa pelik mengapa kes itu dikaitkan dengan parti dan presidennya. Ya, siasat kes itu, tetapi ia tidak sepatutnya menjadi hela politik untuk memburukkan pentadbiran terdahulu. Terdapat ramai ahli politik yang rapat dengan presiden termasuk saya.